Kalau macam inilah bangsa kita, takkan ke mana? Orang nak tuntut KWSP, tuan-tuan dan puan-puan, bukan diorang ni mengemis. Ini duit mereka. Kalau mereka ni boleh survive, boleh sustain dengan kehidupan mereka sekarang ini, mereka pun tak nak tuntut duit mereka sendiri. Sebab itu memang dah realiti. Duit simpanan KWSP adalah masa tua. Masa diorang pencen dah tak boleh kerja. Duit itulah mereka nak survive untuk pelajaran anak-anak ke, ataupun nak meneruskan kehidupan ke, ataupun nak pergi haji ke. Memang diorang sedar. Tapi sekarang, selepas kita dah dilanda COVID selama 2 tahun, kerajaan dahulu dah lockdownkan kita. Dah tak bagi kita bergerak sebabkan keselamatan kita. Dan hari ini, kerajaan dah tak boleh nak kawal ekonomi kita. Tak boleh nak turun harga barang. Tak boleh nak dapatkan kerja-kerja yang sesuai untuk mereka. Nak salahkan siapa? Sepatutnya benda-benda itu semua masalah kerajaan. Kerajaan yang kena settlekan. Dah kira okey lah rakyat minta duit mereka sendiri. Kalau rakyat minta duit kerajaan, untuk kerajaan bantu ataupun bagi peruntukan kepada mereka yang tak dapat kerja sampai sekarang, bagi setiap isi rumah RM10,000, kerajaan berani bagi ke? Ha. Saya nak ingatkan kepada penyokong-penyokong, terutama Datuk Seri Anwar Ibrahim ni. Jangan kalut sangatlah dengan awak punya pemimpin tu. Jangan kalut sangatlah dengan Zahid Amidi awak tu. Jangan kalut sangat mana-mana pemimpin parti pembangkang sekalipun. Sebab saya neutral, guys. Saya, kerajaan ataupun pembangkang yang mana okey, saya akan ikut dia. Tapi kalau macam inilah sikap kita, bangsa kita, menjatuhkan antara satu sama lain, takkan ke mana, tuan-tuan dan puan-puan. Takkan ke mana. Jadi dekat sini, janganlah hina mereka sedangkan kita sendiri pun tak tahu keluarga ataupun saudara mara kita sekarang ini yang menuntut KWSP bersasar ini. Kita tak ambil tahu sebenarnya ahli keluarga kita, saudara mara kita. Kita tak ambil tahu. Kita hanya sibuk berparti, berpolitik siang malam. Tak habis-habis. Adakah tuan-tuan dan puan-puan ataupun ahli keluarga tuan-tuan dan puan-puan, jika sakit, Datuk Seri Anwar datang untuk membantu anda ataupun pemimpin-pemimpin yang anda sanjungi membantu anda jika anda tidak ada kewangan? Kenapa sibuk sangat dengan politik? Kenapa nak kaitkan isu KWSP dengan isu politik? Saya dah berjuang nak hampir 2 tahun tau. Masih tak lulus-luluskan lagi. Apa nama kerajaan sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan? Jadi, jangan kritik mereka ini, okey?